Okay. Bye ni tu ni ga, bye ni ke apa? Hi Juno, how are you? Hello Juno, how are you? How are you, Ahmad? Hello Juno. How's the ice cream? Is it good? Yeah. Yes, you can. Okay. Hey. Samaya. Hello. What are you? I'm eating ice cream. Why? Because I like ice cream. What about you? Oh, oh shit. No. Hello. Is it tasty? Yes. Okay. Ahmad. Ahmad, I'm Ahmad. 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 Tak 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 kan dia. Krim madu kan dari. Eh kita sama candi nang dia. Oke, oke. Aku bayi ni kau si, aku tu es, aku si, si. Apa? Bayi ni punya kau, bayi ni kau punya. Bayi ni suca. Suca ya suna. Bayi. Bayi. Mari pak, ini aku cuma cuci arak untuk saya, terus dia gunting lagi, pasti itu dan coklat pink. Ice cream tinggi. Jadi? Hari itu expired. It's not expired. It's not expired. Cocoon होता है. क्या? क्या वो नहीं जानी? इसके अंदर मक्की चली गई. हाँ. भाई मैं दिखाऊंगी तो. क्या उम्र मुझे? क्या चाहिए? यार. क्या चाहिए? मुझे आपने कहा था दर्शन क्या? क्या मुझे पिज़्ज़ा उधर करनी है? पिज़्ज़ा नहीं कर इसलिए बाय बाय